Di Kemaman Mahkamah Majistret mendenda seorang pekerja kontrak pembersihan sebanyak RM3,000 kerana bersalah melibas anak saudara perempuannya dengan mesin rumput hingga cedera. Hukuman dijatuhkan Majistret Sharifah Amirda Shasha Amir Sharifuddin. Terdahulu, tertuduh Muhammad Hanafi Ngah, 43 tahun, mengaku bersalah kerana menyebabkan kecederaan di bahagian dahi seorang wanita berusia 23 tahun dengan melibasnya menggunakan enjin mesin rumput di Kampung Teluk Kalong 22 Disember lalu sekitar 4 petang. Mangsa menerima 20 jahitan di dahi akibat kejadian berkenaan. Kes disiasat mengikut Seksyen 324 Kanun Kesiksaan. Jika gagal membayar denda, hukuman penjara 6 bulan boleh dikenakan terhadapnya.